Bakal kete. Oh ni lengang. Mapok. Oh, ni ulu tahang. Enggak oh ni. Oh, ulu dia. Lagi tengok. Set casting ni tegai. Oh, aku tu jauh je jalan ni. Belakang kaki ni setengah jam dah. Setengah jam dah. Belakang kaki ni. Dia ada sahabat. Oh, banyak. Oh, alhamdulillah. Mana beli albino. Sahabat. Dapat pula seekor gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi sahabat-sahabat semua. Okey sahabat, hari ini aku dengan Pek'ok juga nak pergi akak bubu yang aku tahan kemarin. Kemarin aku tahan 8 utih. Hak sutih lagi tu kena masuk bewok pula sahabat. Bewok masuk pecah unjak. Jadi aku balik beki lah. Cuaca hari ni dah hujan, malang rasa pun dah hujan juga. Rasa memang dah hujan dah. Ha. Tapi hari ni aku mari akak je lah. Ha, aku mari akak je. Aku dah tahan dah. Buat esok kerja dah. Jadi mudah-mudahan ada hasil lah. Hari ni lewat sikit. Ni pun dalam pukul 10.30 dah rasanya. Aku panas. Oh, panas dah. Aku baru ada di separuh jalan. Jom lah sama-sama kita tengok. Ha, mudah-mudahan ada rezeki lah macam mereng. Kemarin aku boleh dalam 18 kilo. Alhamdulillah rezeki kemarin aku dengar Pek'ok boleh 18 kilo. Hari ni kita tengok lah. Aku tahan pula tu spot-spot kat kemarin juga. Area kemarin juga. Dalam parit-parit kecil. Sebab air tak ada lagi. Tak boleh nak main dalam rok. Okey lah sahabat. Jom kita pergi tengok sama-sama. Sahabat, jom kita lacong. Panas molek sahabat hari ni. Panas molek, dah hujan dah. Dah tak ada bewok lah. Ah, mudah-mudahan tak ada bewok lah. Benarnya mari lewat ni takut kena bewok je. Takak. Takut bewok pula, macam mek bubu. Oh, jeng. Dah berapa sahabat, jom kita tengok. Awalnya dia. Bewok. Awal-awal tembok dah. Awal bahan bubu dah tau. Okey sahabat, kita sapa dah. Spok dah tu. Spok bubu yang pertama. Oh ni aku tahan tempat tulis je kemarin. Air pun tengok, tak ada naik. Kita tengok lah. Tengok lah macam mana. Tak awal bahan bewok dah sebab aku jumpa dah bewok di seko. Bismillahirrahmanirrahim. Tak gerak bubu. Gerak. Tak kacau. Tak naik benda. Oh, sekejap molek. Oh, ada ikan. Bubu yang pertama tak ada asir sahabat. Tak benda. Jom kita tengok bubu lain pula. Tak ada seekor sahabat. Bubu yang pertama.
Dah duduk sekejap ni. Kemarin aku tahan sini banyak boleh. Mungkin dok ujang, tak ada ikan, dok gerak huk. Tak apa, jom kita tengok bubu lain ya. Okey sahabat. Kita tengok bubu nombor 2 pulak. Ada hasil lah. Air surut kok. Air kau surut sahabat. Tidak awal ada barang kedok. Kita tengok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Pok macam senyap juga. Pang pun tak luak. Oh ada dia. Tiga banyak. Ekor. Tiga ekor, empat ekor je sahabat. Bubu nombor 2. Kurang sikit hasil ni dekat ujang tu. Air tu membai. Surut membai air dah bahaya. Surut. Bila air surut, hasil kurang. Ha? Oh, tu tu. Okey, jom. Kita tengok bubu nombor 3. Tinggal dulu kejap. Lepas tu, dalam ni sikit. Nombor 3. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sahabat. Bubu ni ada dalam sikit. Air dia dah surut sahabat. Makin dalam lagi air. Sini dalam tau. Makin dalam di sini. Mitar. Lepas surut. Kita tengok lah. Ada hasil tak. Bubur di depan tu. Sini memang dalam air. Tak tinggal. Dalam parit sahabat. Sini lah. Oh. Benar. Benang lah. Selok ubu. Tidak tahu lah. Tak gerak pun. Daun selok. Sekarang tak tahu ada tak. Pak Tomi. Senyap je. Tak rasa. Tak tahu. Ada. Ada sahabat. Banyak. Oh, alhamdulillah. Banyak. Alhamdulillah ada. Tajam je. Oh, bujuk ada. Oh, bujuk ada. Tu ekor bujuk. Oh, hidup lah bujuk ni. Alhamdulillah, somai bujuk api sahabat. Tu ekor bujuk api. Oh, somai. Bekas pula tak wok. Oh, sayang bekas tak wok. Better cari lagi kat kosi lagi. Kok ada lah. Alhamdulillah sahabat, ada bubu nombor 3. Pak ni macam meh sahabat. Nanti ada hujan aku nak main dalam-dalam tu lah. Okey jom, jok tubik. Kotor ke mega? Oh. Ngecik tak? Mega. Ada air. Susah eh. Wah, sabar. Ni. Eh, okey jom. Kita buat tubik sahabat. Bubu nombor 3 ada hasil. Pak ni comel pun. Tidak hujan. Kalau hujan, aku mari tahan mula. Panah lah sahabat. Sini emang dah lah. Parit je pun. Kat lain kurang air. Sini banyak air. Aku cari kat parit je tahan lah kan. Sebab dalam rok tak ada air lagi. Air tak rata lagi. Orang terang rata air tak jakit molek lagi. Dia tahan rok asyik ni. Ok sahabat, alhamdulillah. Aku sampai dah bubu nombor berapa eh? Nombor 4. Nombor 4 tepi alang juga sahabat. Ah tu bubu. Ada lah parit je. Alah parit sahaja main. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok. Ada hasil ke tidak. Ni kosak dah ubu. Ada naik buih tu. Tekuk parut ngak main lah. Tekuk banyak dah. Apa buah tak ada luwak. Buah tak luwak. Buah tak luwak kurang tu hasil. Ada. Oh, ada.
Ada sahabat. Alhamdulillah. Tiga kotak ekor. Tak rasa kata aku. Tak rasa? Dah kocok main. Oh, dah boleh hadir. Buah dah kocok main masa tahan. Aku tahan awal main. Tahan awal lagi. Buah pun tak pun nak luwak sahabat. Sebab buah luwak rasa. Mungkin lah. Biasa mu kocok mu ni tak? Biasa aku kocok mu. Memang dah kocok pasal kita tahan awal. Tak apa lah je lah. Rezeki banyak tu aku. Kita pergi tengok bubu yang seterusnya. Tinggal dulu situ kita buat keligus lalu kejap. Oh, kita buat kat teduh je. Sebab ni cuaca panas sahabat. Panas dah. Tak hujan dah. Cerah molek hari ni. Okey, jom. Kita tengok bubu yang seterusnya. Allah, suruh air. Oh, tu bubu sahabat. Suruh teru air. Dah ajar air tu bubu. Ada lagi kepang. Kami. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wow. Ada seekor apa? Ada seekor je keli lembuk. Keli lembuk teguh seekor. Oh, jang. Jang teguh. Jang teguh, air kurang. Tak apa lah. Kakak, tak duduk. Oh, nak kakak. Apa tu? Ini motor tau. Tinggal tiga je kita. Nak nambah hal ada, nambah hati lah. Ya, jom lagi. Okey, kalau ni seekor. Kalau ni. Apa ekor lah weh. Dalam lima naikor. Ni takak ni lah. Oh ni tiga ekor. Oh ni lah boleh tahan kali. King. Oh ni setakat ni. King. Ha boleh tahan ni. Ada bujuk dua ekor. Mana pula? Bujuk dua ekor. Oh. Keliar bino sekor. Alhamdulillah. Tu keliar bino. Putih lepuk tu sahabat. Keliar bino kan ni? Tu. Pak putih lah. Boleh beli lah. Ha boleh beli lah. Cak oh lah hidup. Ada dia. Ada dia siapa lagi tu tunjuk. Boleh buat putih satu. Oh, ni kosong dulu tadi. Buang dah hubuk buah. Eh. Hey. Alah, lupa mula lagi. Tuah dah. Ambil rasa. Lu banyak dah. Ambil merang. Ambil makan ikan. Lepas air lagi. Okey, sisi ikan dulu. Ini pula. Itu boleh keli putih sekor, sahabat. Rasa ikan. Kan rasa api kurang. Okey, kan ada jalan ayat dok. Okey, okey. Makan dah keli lembut mari ah. Aku dah hakang lagi. Malah ada masuk. Okey sahabat tu cuah ni. Hak ni ada keli abino seekor. Tidak hidup dok. Apa hidup? Cik anak. Oh tu pucuk. Ada keli abino. Ni. Payah nak jumpa je. Oh ayo. Muka darah parit ni banyak ni. Bekas dah awak molek bujuk pang. Okey sahabat ni bujuk api sahabat. Oh tomel. Oh, pang molek lagi. Bujuk api sahabat. Bujuk ni payah nak besar. Saya dia kecil-kecil eh, bujuk ni. Dia kala awa ke merahan sikit. Oh, main wujud ni. Haa ni, keli albino. Dapat. Dapat pula seko lagi dulu aku dapat dengan ayik tahun lepas. Comel tau.
Dia habis ni lah, pak. Dia lepuk dia orang. Dia seko. Mana bujuk seko dia besar sikit dia. Oh, li lembuk apa? Li lembuk. Dua ekor li lembuk. Okey, ni bujuk. Bujuk api dah, pak. Oh, mego honlek. Abu mego. Pemeli. Kejoh lah, pak. Oh, ni setakat ni lah. Hasil hot dapat. 5 butir bubu. Oh, ni aku nak buang lagi ikan aluh. Nanti aku pilih-pilih dulu. Buang-buang mulai ikan aluh dan air. Ini pilih tuburan ini, lepas tu terlepas air balik. Kapuyu dengan anak keli, kakapa. Mak mari aku banyak dah ambil anak keli, pergi makan ikan. Padang tu. Kek yang mari tahan pulak. Dari sini, kita ambil pulak. Anak-anak pergi makan ikan sikit-sikit. Pah mula halus lah. Halus sangat, terlepas balik lah. Balik mampu kok. Boleh pah. Okey. Takak ni alhamdulillah. Rezeki. Pah mula sahabat. Anak puyuh opang molek eh bekas dak awak. Okey, jom kita pergi tengok keguti ke bubu. Bubu nombor 6. Bubu nombor 6 apa? Tapi baru juga. Bubu umbang aja. Aduh nak air juga. Ada. Ini nampak macam kocok-kocok. Oh, ni anak. Oh, anak ni. Oh, ni ular tahan. Ular ni. Oh, ular dia. Lagi tengok. Lagi tengok. Pakai kok kamera-kamera ni. Ada kamera-kamera. Apa ke ni? Ada kaki beruk apa ke ni? Aduh. Sini kamera. Ada orang halus. Aduh lah. Tengok jali mutu dulu ada orang lalu sahabat. Duh, kamera gameng. Lari terus. Alhamdulillah sahabat ni banyak sahabat. Kamera-kamera lagi terus ada ular dalam. Allah. Macam ular-ular boleh tupik. Tebuk ada ular je lari. Aduh. Menggeli ke? Alhamdulillah sahabat. Puyuh bapak puyuh. Tengah asur-asur. Oh, buat hati hak ni. Puyuh apa? Aku dah sanek. Wah, parok dulu ni. Sekor yuk. Sekor. Lagi tu buang. Oh, tu ni kena makan benda. Makan wak-wak je kat masa. So. Oh, alhamdulillah. Bubu nombor 6. Ada 2 tir lagi bubu sahabat. Kita lepas hulur sahabat. Pekok tu aku lepas. Takut nak kalah. Ada hulur dalam. Oh, lagi? Lagi dah. Jom. Tutup mula begitu. Hei, pekok juga kamera lari. Berapok lari. Yalah. Aduh lah. Tak macam. Oh, dia tak hangat tak? Dia tak hangat ni. Jom sahabat. Kita tengok bubu yang seterusnya ada 2 tir lagi. Juru kamera lagi terus. Parah sahabat.
Okey sahabat, aku sampai dah hubu nombor 7. Hubu ni aku ngeleng je tahan sini, tak ada tempat dah. Aku cari kat air dalam je. Api sini tak ada ikan dok eh, pasal dia parit dalam kat sini. Api nampak senyap oh. Parit dalam air dok gerok buluk. Dok ada dok. Bismillahirrahmanirrahim. Senyap dia pun. Ada mampu reka ikan ni apa? Tak gerak pun. Ni air dalam sahabat. Air kat tekok. Aku tengah tepi ni. Adok rasanya. Hop. Oi. Oh, kena tampak. Mau nyawak kejut itu aku dengan aku kejut. Oh, ada, ada. Ada juga rasa. Oh. Tak apa boleh uang. Wah, luka habis. Ini besar lagi pun sekejap depan. Sekejap belakang. Mau masuk dia tu. Luka. Luka. Ada 4 ekor alhamdulillah boleh lah pada adok. Hari terakhir membubuh hari ni. Kita mari pula ujang lagi. Ada sutir lagi bubuh hok ngelah. Aku nak cuba-cuba ikan dulu. Lepas tu kita tengok. Okey sahabat, ni bubuh hok aku beki bawah ni. Aku tapung hok kena kekau benda. Lepas tu unjak aku tukar. Aku pakai kawat. Unjak kawat. Belakang dan depan. Pasal hot plastik kena bawa pecah lalu. Hot ni mungkin dia pecah depan aja, belakang payah sikit lah. Eh, dia cuba ikan lu. Oh, ni hasil boleh tahan kali hari ni. Dia ada suti lagi tak kat. Tak tahu hot tu ada tak. Oh, alhamdulillah. Lapak puyuh. Puyuh besar tu, kira besar tu. Lalu apa ni? Tu air. Moh. Waktu. Tu, molek je. Atuh. Mau apa tu? Buang-buang dulu, pilih-pilih dulu. Mesti yang buah. Tak bang. Eh, hey, pek. Lagi tengok ulu. Takut? Ke geli? Geli. Pipi? Oh, pipi. Ayuk? Oh, ayuk ni. Kamu pipi ada seorang. Pipi lagi kak tengok ulu. Lagi lalu. Sebut ulu lagi lalu. Aku pun takut kak tak pak. Kata berani kak. Oh. Tapi duduk dalam bubu tak bimbang kan? Kalau luar tu bimbang kok. Oh, rasa-rasa pun you. Okay, saya pilih-pilih dulu. Oh, cuba saya pergi. Ini kurang sikit ni. Tak ada lah. Rasa pun ni molek. Di lembut pun banyak ini. Terpah cik. Okey. Ni okey. Abang kita sampai dah. Bubu yang terakhir. Bubu nak menyanyi. Maknanya bubu tak masa yang menyanyi lah tahan. Tempat dah juruh tahan. Tidak tahu ada sedap. Dia tak? Berat. Berat? Ada gerak sikit? Dapat banyak ikan pun. Pocok diri lah. Ah, berat. Berat. Dia dah. Oh, ada. Apa ekor? Ekor. Asuh. Oh, ikat lah. Oh, ikat. Takut ikan banyak lagi bubu. Dah aku babel wok. Ah, so ikan. Dia kau. Tanah kerah pun. 4 ekor ke 5 ekor gitu hop store. Hop lain alu-alu. Boleh dirilis. Tahanan pun ada kok. Boleh lah jadilah tu. Banyak orang tu.
Okey sahabat. Jom. Apa ikan? Alhamdulillah selesai akak belaka dah bubu. Oh, lepas kau. Oh, alhamdulillah sahabat. Banyak kau rasa hari ni. Boleh. Boleh belas-belas kilo rasa. 10 kilo lebih sikit. Alhamdulillah. Walaupun panas dah, ada air, rezeki tetap ada. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah sahabat. Tapi aku tak tahan dah hari ni, aku simpan dah. Nanti lah. Ada hujan pula, insyaAllah aku mari tahan pula, insyaAllah. Inilah hasil hari ni. Alhamdulillah sahabat, banyak hasil hari ni. Panas molek ini sahabat. Panas molek. Syukur alhamdulillah sahabat, hasil boleh tahan hari ni. Boleh lah, dah belah-belah kilo. Walaupun hari panas. Wah, kalau ada hujan aku mari pun dok. Oh, panas molek lagi ni. Panas kau. Oh, panas sahabat, perlu jeruk kau. Turun bukit, naik bukit, turun bukit, naik bukit. Aduh lah. Ada tinggal dah barang tak? Barang-barang ambil dah. Ya, okay. Tinggal nak mari ambil dah, jauh ni. Sahabat, kita jumpa, set-set otai, set-set otai casting. Sahabat sobi. Ada tak? Ada tak? Kami ni, kamu yang main. Okey sahabat, hari ni kita jumpa tim Abang Asmadi kita. Ah ni Abang Asmadi ada channel YouTube juga. Ha. Ah boleh lah sahabat-sahabat tengok. Ah ikan casting. Memang set casting ni tegar. Ah nak tengok strike ikan tauma, ikan kandang ke? Boleh tengok channel boleh. Abang Asmadi kita. Jadi kita tepek gambar. Ah ni kita jumpa hasil dia hari ni. Tapi sayang okay. Mampu. Okey. Ni aku orang jala. Kandang. Oh comelnya sahabat. Tapi sayang mampu. Baru nak beli ni. Pendek nak itu. Kalau duduk jauh ni jalan ni. Jalan kaki ni setengah jam dah. Setengah jam dah? Jalan kaki beko ikan. Oh, comel ni. Bina orang ni ada rezeki tau. Rezeki makan lah. Rezeki makan kedai. Rezeki gula kat kang. Dah beli lah beruk. Haa, beli lah beruk. Oh, sayang sahabat besar. Bekal ketik. Oh, ni lengang. Mampuk. Oh, elu ni oi. Patah tu. Tak dekat-dekat aku. Ni dalam 63 cm masa. Oh, panjang je. Kalau ichi berapa? 20 ke? Kalau biasa aku ambil kalau ichi. Dua kaki je rasa. Dua kaki. Lebih dua kaki. Lebih dua kaki sikit tu. Lebih dua kaki tau. Dalam 63 cm. Oh, bosok. Oh ya, dua kaki lebih. Kakak ni tu. Oh ni jom main bunga. Bunga ya. Bunga ya ni. Bunga kembang cak. Ha ni beli dah perut. Beli dah licin dah. Boleh lah. Adalah ada rezeki awak ni. Awak dah jalan. Sekali kalau ada kereta ada benda lah. Nah. Ini kereta. Boleh tu dah jalan kaki dah. Dia boleh buat naik atas kereta lalu. Tak atang lalu. Tak atang lalu lagi eh. Pasang air. Pasang. Tak. Okey sahabat. Alhamdulillah aku nak balik dah. Ha simpan-simpan belaka dah buku. Jadi aku dah tahan hari ni. Hari ni aku dah tahan sebab ada hujan. Cuaca pun nampak macam nak hujan tapi biar air hujan dulu lah. Dalam 2 3 hari ke air naik sikit lagi baru pula boleh mari tahan pula.
Okeylah sahabat, kepada yang menonton video ni sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak. Sehingga kita berjumpa lagi di lain video. Okey sahabat, assalamualaikum. Bye bye.